Baru-baru ini, pemilik Johor Darul Ta'zim JDT Duli Yang Maha Mulia Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim TMJ dalam satu temu bual telah menyatakan hasrat untuk menghantar skuad Piala Presiden JDT3 beraksi dalam saingan Liga Premier Singapura. Langkah itu dilakukan untuk memberi lebih banyak perlawanan kompetitif kepada pemain-pemain muda skuad Harimau Selatan kerana di Malaysia tidak ada banyak perlawanan yang perlu dihadapi oleh pasukan itu. Kenyataan daripada TMJ turut mendapat perhatian daripada Presiden Persatuan Bola Sepak Singapura FAS Lim Kia Tong yang menjelaskan pihaknya sedia mempertimbangkan kemasukan JDT3 dalam SPL jika terdapat permohonan rasmi. Bagaimanapun, tinjauan di media sosial mendapati kebanyakan peminat bola sepak Singapura tidak bersetuju dan membantah kemasukan satu lagi pasukan asing JDT3 dalam saingan SPL kerana ia telah merendahkan standard liga mereka. Ini memalukan apabila mereka menghantar pasukan bawah 21 tahun sebagai pendedahan. Ibarat Real Madrid menghantar pasukan Real Madrid Castilla beraksi dalam Liga Sekunder Division B. Komen daripada peminat Singapura John Peh. Selain itu, mereka juga menuntut FAS menolak semua permohonan daripada pasukan luar yang berminat menyertai SPL dan hanya mengekalkan pasukan tempatan supaya mereka kembali menjadi liga yang terbaik Asia seperti dahulu. Hal ini kerana mereka berpendapat kemasukan kelab asing dalam liga tersebut tidak memberi sebarang manfaat dan lebih banyak kesan negatif pada bola sepak Singapura. Ketika ini, SPL disertai oleh satu pasukan dari luar iaitu Albirex Niigata, Jepun. Sebelum ini, klub Brunei, DPMM turut memeriahkan saingan liga tersebut namun dilaporkan telah menarik diri akibat penularan wabak COVID-19. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM pernah menghantar skuad Harimau Muda beraksi dalam Liga Singapura pada tahun 2012 hingga 2015. Sebagai pertukaran, FAS telah menghantar Lion 12 beraksi dalam Liga Malaysia dan mereka berjaya menjuarai Liga Super pada musim 2013 sehingga membangkitkan rasa kurang senang dalam kalangan peminat bola sepak tempatan.